Kes amun kilang enam lelaki ditahan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Polis Perak berjaya menahan enam lelaki disyaki terlibat kes samun kilang elektronik di Ipoh. Penahanan kesemua suspek berusia 27 hingga 47 tahun dilakukan di beberapa lokasi sekitar Ipoh, Pulau Pinang dan juga Selangor. Ketua Polis Daerah Ipoh ACP Yahya Hassan berkata kejadian samun tersebut berlaku pada 14 September lalu. Sekumpulan lelaki telah memecah masuk ke dalam kawasan kilang dan mengikat pengawal keselamatan sebelum larikan sejumlah bahan logam mampat dianggar bernilai RM180,000. Polis kemudian melancarkan op kargo kasem dengan mengumpulkan maklumat dan risikan sehingga tertangkapnya ke-66 suspek pada 21 dan 22 September lalu. Kesemua besi mampat yang dilarikan turut ditemukan termasuk kenderaan, pakaian dan telefon bimbit yang digunakan suspek semasa kejadian. Semakan lanjut mendapati 5 daripada 6 suspek memiliki rekod jenayah pelbagai kesalahan manakala salah seorang suspek turut positif dadah jenis morfin. Kesemua suspek direma 5 hari sehingga 26 September untuk siasatan lanjut. JPJ Johor mengeluarkan 111 notis saman terhadap pengguna jalan raya atas pelbagai kesalahan. 34 buah motosikal juga disita kerana digunakan oleh warga asing. Operasi khas ini dijalankan di Taman Desa Cemerlang, Ulu Tiram. Antara kesalahan yang dikesan, tiada lesen memandu, lesen kenderaan motor tamat tempoh, tiada insurans serta kesalahan teknikal kenderaan. Tindakan diambil mengikut Akta Pengangkutan Jalan 1987. JPJ tidak akan berkompromi terhadap mana-mana pihak yang melanggar undang-undang jalan raya termasuk warga asing. Aktiviti penyelewengan gas petroleum cecair LPG tumpas serbuan KPDN Putrajaya dilakukan ke atas sebuah premis tanpa nombor di Shah Alam Selangor pada 20 September lepas. Menurut Ketua Pengarah Pengatkuasa KPDN Dato' Azman Adam, serbuan dilakukan bermula kira-kira jam 1.30 petang itu adalah hasil risikan yang telah dilakukan beberapa hari sebelum operasi dilancarkan. Tiada individu ditemui semasa serbuan. Hasil pemeriksaan telah menemukan beberapa peralatan yang dipercayai digunakan dalam aktiviti LPG. Antaranya tong LPG berkapasiti 12 kg dan 14 kg bersubsidi kepada tong LPG berkapasiti 50 kg tidak bersubsidi. Ia dipercayai untuk dijual semula kepada pihak industri dengan harga yang lebih rendah berbanding harga sebenar pasaran. Nilai keseluruhan rampasan dianggarkan berjumlah RM28,380. Kes disiasat di bawah Akta Kawalan Bekalan AKB 1961. Sebanyak 213 aduan diterima berkaitan isu beras sepanjang pelaksanaan op jamin antara 7 Julai lalu hingga semalam. Aduan berkaitan beras termasuk harga dan bekalan. Pemangku Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Dato' Armizan Muhammad Ali dalam satu kenyataan berkata pihaknya telah melakukan sebanyak 8,684 pemeriksaan di seluruh negara membabitkan pelbagai peringkat rantaian pengedaran. Daripada jumlah itu, 3 kes dikenalpasti terlibat kesalahan di bawah Akta Pelindungan Pengguna 1999 sementara 1 kes melibatkan Akta Perihal Dagangan 2011. Ops jamin terus dipergiat bagi menangani isu bekalan dan harga beras di peringkat pemborong dan peruncit serta barangan keperluan harian yang lain termasuk gula dan minyak masak. Pihaknya turut turun padang hari ini dengan melakukan pemeriksaan di premis pemborong beras utama di Raub Pahang. Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan dan JPJ mencari kaedah penguatkuasaan yang lebih efektif. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fok berkata setakat ini, tindakan dan penguatkuasaan undang-undang terhadap kenderaan berat cukup tegas. Ada orang kata kita tak tegas, tapi pengusaha kata kita terlalu tegas. Jadi kadang-kadang orang ramai tak faham bahawa dia
Sebrono kata JPJ tak ambil tindakan tegas. Tahukah anda bahawa dalam peraturan sedia ada, dalam undang-undang sedia ada, memang tindakan undang-undang itu cukup tegas. Kalau didapati mengambil lebihan muatan, dia bukan sahaja boleh disaman, tetapi lori itu boleh disita, dilucutkan hak milik mereka. Dan memang ada kes di mahkamah sekarang yang kita telah bawa ke mahkamah, itu mahkamah kena putuskan. Jadi tidak timbul soal bahawa tidak ada undang-undang yang tegas. Beliau ditemui media selepas menghadiri program kerjaya at pengangkutan dinilai. Peranan media arus perdana terus diperkasa bagi menangkis berita palsu dan jenayah cyber di media sosial. Ini kerana kebanyakan maklumat diperoleh melalui platform media sosial tidak diketahui sumbernya dan berpotensi menyumbang penularan berita palsu. Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital KKD Tony Chin berkata, semua media arus perdana termasuk stesen televisyen, radio dan surat khabar juga perlu mendidik masyarakat supaya tidak menjadi mangsa jenayah cyber. Jadi kita lagilah perlulah bergantung kepada media-media sepertilah yang established ini, tak kira lah bernama LTM, Astro, Sinchu, Sinar Harian dan sebagainya, supaya kita mendidik rakyat jelata apabila mereka nak dapatkan informasi, mereka dapat informasi tersebut daripada sumber yang sahkan, kita boleh sahkan, dan bukanlah khabar angin ataupun cerita-cerita yang berbentuk hearsay sahaja. Tiada kes baru penyakit nipah dalam kalangan manusia di negara ini sejak kes terakhir dikesan pada 27 Mei 1999. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa bagaimanapun menjelaskan kementerian meneruskan kerjasama dengan Jabatan Perkhidmatan Veterina dan Perkhidmatan Semenanjung bagi perkongsian maklumat surveilan virus nipah dalam kalangan haiwan liar dan haiwan domestik. Beliau dalam kenyataan turut mengesahkan tiada sampel haiwan ditemui positif virus terbabit setakat ini. Kenyataan itu dikeluarkan bagi memaklumkan situasi terkini penyakit nipah di negara ini memandangkan terdapat pelbagai maklumat berhubung kejadian wabak penyakit nipah di India pada ketika ini. Menurut Dr. Zaliha, surveilan bagi kes keradangan pada otak juga telah dijalankan, iaitu sampel diambil bagi ujian patogen yang menyebabkan epistilitis termasuk virus nipah dan virus Japanese encephalitis. Pertubuhan Kesihatan Haiwan Sedunia telah isytihar Malaysia bebas penyakit nipah pada 2001. Memanfaatkan kepakaran warga Malaysia di luar negara, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, kerajaan sentiasa mencari penyelesaian bagi membolehkan warga Malaysia yang mempunyai kepakaran untuk kembali menyumbang dalam negara. Minister Saifuddin mentioned the effort to facilitate approvals for the status of those who encounter problems in terms of their permits or residence into back into Malaysia, which can be done. But I think your question refers to engaging through some of our other agencies. MITI is one, or higher education, or even Ministry of Economy, to try and engage to make sure those who can contribute, encourage to be back home and to place them in the specific areas of competence that they can further contribute. Datuk Seri Anwar menjawab soalan diaspora dan pelajar-pelajar Malaysia di New York pada majlis makan malam bersama Perdana Menteri. Ketika ini, terdapat lebih 25,000 warga Malaysia telah berdaftar dengan pihak Konsulat Jeneral.
Mereka terdiri daripada golongan profesional, usahawan dan pelajar. Amerika Syarikat merupakan antara pelabur asing terbesar dalam Malaysia. Sejak 1980 hingga tahun 2022, jumlah akumulatif pelaburan Amerika Syarikat dicatat RM121.7 bilion. Ia menjana lebih 300,000 peluang kerja. Pilihan Raya Kecil PRK Dewan Negeri Pelanggan menyaksikan pertembungan tiga penjuru antara Barisan Nasional BN, Perikatan Nasional PN dan juga Bebas. Calon BN diwakili Dato' Amizar Abu Adam, Kasim Samad PN dan Hasli Helmi DM Zulhasli Bebas. Pengumuman calon terbabit dibuat Pegawai Pengurus Pilihan Raya N36 Pelangai, Datuk Muhammad Syahid Ismail, pukul 10.16 pagi di Dewan Orang Ramai Felda Kemasul. Dengan ini, saya mengumumkan calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian Pilihan Raya Negeri N36 Pelangai adalah seperti berikut. Pertama, Cikgu Kasim, Perikatan Nasional. Kedua, Hasli Helmi DM bin Zul Hasli, Parti Bebas Kereta. Ketiga, Dato' Amiza bin Abu Adam, Parti Barisan Nasional. Kerusi N36 Pelangai diisytiharkan kosong susulan kematian penyandangnya dari BN, Dato' Sri Johari Harun. 2023, hari Sabtu. Sementara itu, Pengerusi SPR Tan Sri Abdul Ghani Saleh memaklumkan dua pasukan penguatkuasa kempen pilihan raya ditubuhkan bagi memantau aktiviti calon pada PRK Dewan Negeri Pelangai. Jelas beliau, semua kaedah dan bahan kempen dibenarkan selagi tidak mengembangkan perasaan jahat, permusuhan atau menyentuh sensitiviti isu 3R iaitu kaum, agama dan institusi diraja. Calon yang telah membayar deposit bahan kempen tertakluk kepada undang-undang kecil pihak berkuasa tempatan bagi tujuan mempamer dan mengedarkan bahan kempen yang mengandungi gambar calon, lambang parti dan gambar pemimpin parti gabungan. Tempoh kempen PRK Pelangai yang bermula hari ini akan tamat pada 11.59 malam 6 Oktober depan. 10,000 maklum balas orang ramai diterima melalui portal cadangan belanjawan 2024 dan menurut Timbalan Menteri Kewangan 2, Steven Sim, ia kini di peringkat terakhir untuk dimasukkan ke dalam belanjawan 2024. Dah kira selesailah majlis libat urus di seluruh negara dan dapat penyertaan hampir 8,000 orang secara bersemuka. Itu sesi libat urus secara bersemuka lah, di peringkat negeri, di peringkat sektor, di peringkat kementerian. Dan kemudian kita dapat maklum balas melalui portal Kementerian Kewangan, lebih kurang 10,000 maklum balas. Jadi semua ini akan dirumuskan dan dipertimbangkan untuk masuk dalam belanjawan 2024. Beliau ditemui selepas Majlis Jualan Rahmah Kasih Sayang peringkat Parlimen Bukit Mertajam. Lembaga Pertubuhan Peladang LPP memberi jaminan bekalan beras putih tempatan mencukupi. Ketua Pengarah LPP Dato' Azulita Saleh mengesahkan beras putih tempatan dibekalkan ke 40 premis di bawah LPP dan ini termasuk di 23 peladang outlet, 8 agro bazar pertubuhan peladang dan 9 kedai peladang. Bekalan beras agak terhad tapi tidak dibimbangi sangat kerana bukan kita kata tak cukup, ada lah beras tu ada dan kita harap tidak berlaku panik buying lah. Bila orang panik tu dia dia mulalah kan membeli lebih dan sebagainya. Itu pun salah satu sebab mengapa berkurang. Tapi sekarang ni kita di kawasan utara pun akan mula apa nama di kawasan-kawasan tertentulah akan mula menuai dan masuk ke dalam kilang padi. Ya. Saya rasa tak ada isu sangatlah, insyaAllah. Jumlah pengedaran di bawah LPP untuk tempoh sehingga hujung tahun ini ialah 300 tan metrik, manakala farmer pula sebanyak 400 tan metrik.
Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI bersetuju dengan cadangan membangunkan dasar larangan ekspor bahan mentah nadir bumi. Dasar berkenaan dapat menjamin pulangan maksimum kepada negara selain penting bagi menggalakkan perkembangan industri hiliran negara menerusi pemindahan teknologi dan kepakaran. Kalau kita just export REE seperti ini, raw material, dia tidak dapat membantu negara kita membangunkan industri yang berkaitan dengan rare earth lah. Dan untuk kita value add, kita perlu membangunkan industri hiliran downstream. So sekiranya kita nak membangunkan downstream kita, kita tidak boleh membenarkan export raw material keluar. Perdana Menteri sebelum ini memaklumkan kerajaan akan membangunkan dasar larangan ekspor bahan mentah nadir bumi selain dasar mineral negara baharu turut dirangka. Kementerian Pertahanan menyeru Bukan Bumi Putra untuk menyertai Pasukan Angkatan Tentera Malaysia ETM. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan berkata kadar penyertaan Bukan Bumi Putra dalam Pasukan Keselamatan masih rendah. Saya menyeru, saya berharap supaya tampillah ya seramai mungkin anak-anak kaum Bukan Bumi Putra, terutamanya daripada kaum Tionghoa, untuk menyertai kerjaya sebagai seorang tentera. Emolumen pun ataupun gaji pun tidak seperti dulu ya. Gaji pun sudah baik ya. Dan perkhidmatan pun baik. Jadi apa yang perlu kita lakukan ialah ibu bapa ataupun pihak-pihak tertentu, NGO-NGO, bantu kami agar kami dapat melihat peratusan penyertaan anak-anak Bukan Bumi Putra akan meningkat di masa-masa yang akan datang. Beliau ditemui selepas acara pembarisan tamat latihan prajurit muda lelaki Siri 197 Palang 2023 dan wanita Siri 48 Palang 2023 di Pusat Latihan Asas Tentera Darat Podison. Seramai 1,013 prajurit muda tentera darat yang terdiri daripada 661 orang lelaki dan 352 wanita berjaya menamatkan latihan asas ketenteraan selama 6 bulan di pusat latihan itu. Melaka sedia terima kemasukan jururawat terlatih warga asing. Esko Kesihatan Negeri Unyi Wee Sim berkata bagaimanapun beliau masih belum menerima maklum balas daripada mana-mana hospital swasta di negeri itu berkaitan perkara berkenaan. Kerajaan negeri dan Jabatan Kesihatan juga mengalu-alukan perbincangan dari mana-mana negara untuk menghantar petugas kesihatan mereka ke Melaka. Jadi setakat ini kita mungkin tidak akan ambil negara India. Saya dengar terutama sebab dia punya nurses cost tu diiktiraf oleh kerajaan yang sama. Kita kena tengok pengiktirafan oleh kerajaan. Bukan semua, macam ada yang pelajar doktor tapi dia tak iktiraf. Ada yang universiti. Lebih ramai masyarakat diharap hadir ke program saringan kesihatan di Melaka, terutamanya golongan B40. Dan ini susulan program tersebut kurang mendapat sambutan di negeri berkenaan. Program saringan kesihatan seperti skim peduli kesihatan untuk kumpulan B40, peka B40, hanya menerima kehadiran 5,000 orang berbanding sasaran utama 30,000 orang sejak ia mula diperkenal pada awal tahun lalu. Kita targetkan dalam 5,000 orang, daripada bulan 6 lagi kita target, sekarang ini baru 2,000 lebih. Cancer. Yang tu cancer je dulu. Untuk B40 pula, sadly kita kata kita targetkan dalam 30,000 orang B40 ya. Yeah? B40 untuk datang ke mana-mana klinik kesihatan dan juga klinik-klinik swasta yang terpilih. Buat masa ini tak sampai 5,000 orang yang datang menyaring. So kita serulah kepada mereka-mereka yang B40 ya. Yeah? Untuk saringan ini B40 lebih. B40 untuk datang dan kita tahu dia ada masalah kewangan, so dia datang je klinik kesihatan kita. Tenang.
Kelestarian alam sekitar antara fokus utama Negeri Sembilan demi kelangsungan dan kesejahteraan kehidupan masyarakat. Bagi menjayakan usaha itu, semua pihak disaran terus komited dan bersama-sama memulihara, menjaga serta mengindahkan alam sekitar. Kita berharap bahawa kesedaran itu sepatutnya berada pada tahap yang terus meningkat dan negara terus sepatutnya terus kekal sejahtera. Dan kita selalu katakan bahawa kesejahteraan rakyat, kesejahteraan negara, kemakmuran itu adalah sebahagian daripada alam sekitar kita sebenarnya. Jadi hari ini kita harus hargai alam sekitar kita, tingkatkan lebih baik dan saya yakin pada masa akan datang kita akan lebih makmur dan sejahtera. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas Majlis Prapelancaran Hari Alam Sekitar Negara HASN peringkat Negeri Sembilan di Stesen Janakuasa Tuanku Mukris Port Dickson. Biasiswa dan tajaan program bernilai 7.6 juta ringgit diperuntukkan melalui MOU antara Yayasan Tunku Abdul Rahman YTAR dan 8 organisasi dan ia menyasarkan pelajar cemerlang kurang berkemampuan bagi membolehkan mereka melanjutkan pengajian ke institusi pengajian tinggi. Over the last 57 years, the foundation has empowered over 9,000 youth across Malaysia through scholarships, loans, financial assistance, higher education, upskilling programs and employability programs. Menteri Perpaduan Negara Dato' Aaron Agodagang yang juga pengerusi YTAR berkata yayasan tersebut menyasarkan lebih 1,000 pelajar dapat dibantu bagi tempoh 5 tahun. Seramai 17 individu OKU penglihatan menerima anugerah atas pencapaian cemerlang yang dilakar di peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Mereka diraikan pada majlis MAB Excellent Achievement Awards for the Blind and Visual Impaired 2021-2022 Anjuran Persatuan bagi Orang Buta Malaysia, MAB. 7 kategori anugerah yang disampaikan melibatkan bidang kebajikan, pendidikan, ekonomi dan sukan. Saya rasa penghargaan ini dapat menaikkan semangat saya lah untuk belajar selepas ini. And kemungkinan saya lepas ini akan melanjutkan pengajian ke Universiti Putra Malaysia Serdang dalam kursus Bachelor Sastra Kesusahan Melayu. Untuk rakan-rakan saya yang tak kisah OKU apa sekalipun di luar sana, jangan putus asa untuk belajar, untuk menuntut ilmu sebab apapun jenis OKU kita, tak itu bukan penghalang untuk kita berjaya. Mereka ni adalah mempunyai kelebihan yang orang biasa tak ada. Pendengaran mereka dengan percakapan mereka boleh convince customer. So pendengaran mereka adalah lebih jelas, lebih tepat dan sebagainya. So we trust on apa walaupun orang kata mereka adalah OKU dan sebagainya, their service is best. 76 minit tanpa henti. 76 minutes non-stop. Transparent and concise. Paparan komprehensif, ringkas dan padat. Saksikan Kanta 744, 744 malam. Berita perdana 8 malam. Malaysia Tonight, 8:30 PM. Debaran Sukan Asia 2022 kini dirasai dan esok beberapa acara tumpuan bakal berlangsung dengan wushu akan menjadi fokus utama kontinjen Malaysia di Hangzhou dengan pingat pertama dijangka hadir menerusi Sukan Wushu. Dan Muhammad Zamri Suharani di Hangzhou ada laporannya. ...289 atlet negara kini telah bersedia menyahut cabaran pada Sukan Asia 2022. Tumpuan pemburuan pingat pertama di Hangzhou pastinya terarah kepada skuad wushu negara yang akan memulakan saingan esok. Juara dunia 2017, Wong Wensan yang akan beraksi dalam acara Cangkuan Lelaki akan menjadi taruhan untuk kontinjen Malaysia bagi meraih pingat pertama Sukan Asia 2022. Wong San diyakini mampu mencapai sasaran itu berdasarkan prestasi semasanya selain pengalaman dimiliki.
Atlet itu juga pastinya mahu memperbaiki keputusan pada penyertaan kali ini berikutan hanya menamatkan saingan di tempat ke-9 pada Sukan Asia Jakarta Palembang 2018. Selain Wong San, skuad USU Negara turut meletakkan sandaran kepada Olahragawati Kebangsaan 2019-2020 Tan Chong Ming yang juga juara dunia 2 kali untuk meraih pingat dalam acara Nan Kuat dan Nan Dua Wanita pada Selasa ini. Skuad USU Negara diyakini mampu membawa pulang pingat buat Malaysia. Namun untuk pingat emas dilihat sedikit sukar kerana China merupakan juara keseluruhan Sukan Asia sejak 1982 dan sebagai tuan rumah bagi edisi kali ini bakal menurunkan barisan atlet terbaik mereka. Pingat pertama esok boleh dianggap penting buat kontingen Malaysia pada temasya kempen kali ini. Ia mampu menjadi pembakar semangat buat atlet untuk bangkit selepas prestasi kurang memuaskan di Sukan SEA Kemboja Mei lalu dan mendapatkan gambaran yang lebih jelas pada Sukan Olimpik 2024 yang bakal berlangsung kurang setahun lagi. Muhammad Sabri Sorani, RTM. Dalam part itu, Sukan Asia 2022 Hangzhou bermula secara rasmi hari ini dalam Majlis Kilang Gemilang di Stadium Olympic Sports Center Hangzhou. Ia sekaligus bermulanya cabaran kontinjen Malaysia dalam memburu 27 pingat pada penyertaan kali ini. Pada majlis pembukaan tersebut, kontinjen Malaysia melangkah masuk dengan atlet berbasikal trek negara Muhammad Shah Firdaus Shahrom selaku pembawa jalur gemilang bersama pemain skuash wanita negara El Siva Sanggari. Turut mencuri tumpuan Ketua Kontinjen Negara CDM Datuk Chong Kim Fat bersama barisan atlet-atlet negara. Pada majlis itu juga yang dipertua Dewan Rakyat, Tan Sri Johari Abdul mewakili Kerajaan Malaysia menyaksikan pembukaan rasmi Temasya Sukan Asia Hangzhou 2022. Malaysia diwakili 289 atlet yang akan bersaing dalam 22 sukan dengan misi memburu 27 pingat. Pada Sukan Asia edisi ke-19 ini, China menjadi tuan rumah kepada kira-kira 12,000 atlet dari 45 negara yang akan menyertai 481 acara daripada 40 sukan. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Yang itu, Assalamualaikum dan selamat malam.